Udah dari Zak dah pun. Singapura Irish ni. Okay, kita ambil yang boy punya. Ini lah kita orang kan. Kau nak sayang ke? Kau nak tukar ke? Kita tengok om tu. Okay, ngam eh. Anyways. Holden, we've tried lots of photos, yes, definitely. Wait, don't you get it? Wait. Don't you get it? Ah, record it, record it. Ah, okay, okay, don't you get it. Kita nak makan ni, lapor ni. Ni kau nak, zoom. Ah, zoom ni, zoom out. Sini zoom out. Ah, kau pandai lah. Eh, kita rekod tu, kita rekod. Ah, masa scrum kau zoom lah. Masa scrum nak zoom. Okay. Kau scrum. Baik jap. Alhamdulillah. Nak jaga dua depan tau, girls lagi. Kalau tak ambil gambar kan dia merajuk lah kan. Kita ambil gambar sini lah pula cikgu. Dia orang sini orang banyak je gambar dia orang cikgu. Ini adik kau? Adik saya? Eh, tu adik kawan saya lah. Bukan adik saya ke? Tu adik kawan saya. Oh, dia tak datang? Tak. Oh, tahu family dia pergi position dia cakap. Oh, ya ke hari ni? Patutlah. Dia adik dia tu memang. Aisyah. Dia sayang sebab dia baru main ni. Kalau dia tak ada tahun lepas lagi, setahun dia dah main. Okay, so that was the number 60. Always good to see rugby at a very young grassroots level. And we'll be doing more presentations as the competitions come to the end. Release.
Payment jadi. Payment? Payment apa? Jadi fotografer. Eh, jangan biarkan dia. Payment kau kena ni. Kau kena claim dengan aku tadi. Kena kau kena dengan mereka. Jangan holding lah, Mak. Udah makan belum? Belum. Apa lagi hendak buktikan? Yeah.
Okey eh. Hari ni tak panas sangat eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah eh. Ni pun dekat-dekat nak habis dah kan. Let's go SCC, come on. Let's go boys. Come on guys, come on. Begin boys, put in the goal. Put it in the goal. Let's go, let's go. Come on. Yeah, tak boleh masuk.